Hai, salam sejahtera. Selamat datang sekali lagi ke podcast Bual Nusantara. Pada hari ini kita bersama dengan Abdullah Husaini. Dia merupakan penulis puisi, penulis cerpen, penulis esei dan juga penterjemah. So, mungkin Abdullah boleh ceritakan dulu pertama sekali bila mula-mula menulis. Mungkin zaman sekolah dulu kita pernah selalu dikerah untuk menulis kan. Tapi mungkin ada satu momen yang kita rasa bila kita menulis ini, aku mungkin akan terus menulis kan. Dan menulis adalah jalan hidup kerja ataupun something yang sangat bermakna, penting gitu. Ya. Terima kasih kepada saudara Izzuddin. Minggu lepas saya dapat satu berita yang menyedihkan. Itu seorang cikgu, dia bernama Cikgu Chan, saya tak ingat nama penuh dia, Chan Pauling atau apa. Dia meninggal dunia. Lama saya cari dia ni dekat medsos, tak jumpa, rupanya dia tak ada medsos. Cikgu Chan ni, dialah orang pertama yang menarik saya keluar daripada dunia yang biasa ni kepada dunia yang luar biasa. Bila dia memaksa saya menjadi seorang pencerita persembahan akhir tahun Darjah 4. Bercerita dalam bahasa Inggeris. Saya ingat cerita tentang orang, tentang kisah lama lah, kemudian di dalam bahasa Inggeris, kemudian diiringi dengan persembahan di belakang macam pantomime macam tu, tapi saya bercerita kat depan in English. Itu bermulanya perkenalan saya dengan cerita, sebab menulis ni kan bercerita. Sebelum kita pun memang akan suka kepada buku lah, daripada sekolah rendah, sekolah menengah. Dan kali pertama mula berminat menulis tu masa saya belajar di universiti lah. Sebab kita banyak menulis masa tu, menulis untuk kita punya assignment dan sebagainya. Dan karya pertama yang saya tulis, yang terbit adalah novel, sebab saya memang suka baca novel pada ketika itu. Tahun 2016 novel itu terbit, kemudian barulah saya venture into bentuk penulisan yang lain seperti penulisan cerpen. Kali pertama terbit cerpen saya dekat jalantelawi.com. Masa tu Ahmad Ghazali dia jaga kurator bilik jalantelawi.com. Itu sebut sedikit tentang bagaimana saya terjebak dalam penulisan lah. So utamanya cerpen, novel, maknanya prosa lah. Sebab saya teringat kata-kata seorang kawan saya ni yang memetik daripada seorang tokoh prosa yang lain. Dia kata puncak kepengarangan baginya adalah prosa. Prosa. Saya masih lagi berpegang pada itu. Itu sebab tu prosa lebih dekat lah pada saya, cerpen terutamanya. So pada peringkat awal mungkin apa yang difikirkan adalah bukan menulis sebenarnya. Apa yang mungkin saya boleh katakan Dolah nampak pada waktu tu bukan kata-kata ataupun so much of aksara, tapi lebih kepada cerita. Cerita. Jadi cerita tu agak luas umum juga kan. Jadi bentuknya bagaimana cerita tu nanti disampaikan belum jelas pada waktu tu. Hanya kebetulan di sekolah Dolah menulis ataupun menumpahkan cerita di atas kertas menggunakan medium esei atau cerpen. So dan kemudian terus di universiti lagi kemudian lepas tu kan. Dan itu memang dah menulis sendiri lah, atau dah mula menerbitkan di tempat-tempat lain? Saya mula masa tu memang menulis sendirilah. 2016 tu baru terbit novel. Kemudian start pada tu aktif lah. 2017 tu banyak cerpen. 2018, 2019 saya banyak menulis cerpen. Ada satu ketika tu saya hampir 20 buah cerpen terbit dalam setahun itu. Ada majalah DBP, Surat Khabar, Selangor Kini dan sebagainya. So saya bagi saya prosa adalah saya gambarkan balik apa yang saya lihat dan reaksi saya, pandangan saya, reaksi saya lah. Reaksi dan bagaimana saya menanggapinya, apa yang saya lihat tu. Cerita saya lebih kepada itulah. Even kalau puisi-puisi saya pun banyak berbentuk, bentuk demikian lah. Maknanya reaksi ataupun berbentuk prosa, puisi pun macam tu. Kalau esei pula, esei saya pun seakan begitu juga. Dia berbentuk reaksi lah. Contohnya esei saya yang menang Hadiah Sastra tu, saya tulis selepas baca sebuah buku
buku peribahasa, kata pengantar depan tu, kemudian saya nak bereaksi terhadap benda yang dibawa itu. Jadi begitulah. Tapi banyak juga selain daripada esei, jadi mungkin pada peringkat awal tu banyak explore medium macam puisi. Lepas tu cuba juga tulis cerpen, lepas tu ada tulis rencana juga dan ataupun esei. Kemudian dalam dunia penterjemahan pula kan, lepas tu kan. So sebenarnya yang mana yang lebih saudara rasa macam lebih dekat sebenarnya? Medium apa sebenarnya lebih dekat? Saya akan lebih menarik ataupun lebih selalu sering ke situ kan. Biasanya akan cerpen dengan puisi lah. Saya lebih pada cerpen. Walaupun dah lama tak nulis cerpen sekarang ni. Cerpen lebih dekat sebab dia sejak daripada saya terlatih daripada kecil kan, membaca cerita. Jadi kita dapat gambaran tu. Saya suka melihat pada detail-detail ataupun perincian-perincian pada suatu peristiwa, perincian pada bahasa tubuh, bentuk badan, fizikal. Dan saya suka gambarkan balik benda itu dalam penulisan saya. Maknanya saya boleh bila orang baca tu, orang tu boleh bayangkan balik seolah-olah dia menonton televisyen. Jadi saya suka membuatkan orang yang terbayang balik benda yang kita tulis lah. So TV tu menjadi sebagai antara pengaruh yang agak besar juga dalam TV sedikit kan, sebanyak menarik juga kan, sebab tak ada benda lain pada waktu dulu selain baca buku cerita dan berimajinasi. Yang TV, bantu tu mungkin salah satunya TV juga, filem. TV, radio, drama radio juga main peranan juga drama radio. So skill tu mungkin develop dari situ kan, dari melihat. Tapi menulis, kalau saya mungkin saya tak pernah menulis puisi. So banyak dulu antara puisi ataupun fiction mungkin kalau saya katakan. Maksudnya tak pernah menulis cerpen juga. Pernah cuba untuk menulis tapi cubaan tu banyak. Banyak tapi gagal. Pernah terbit lah, pernah. Terbit tak? Terbit tak pernah. Itu antara kekecewaan juga yang saya terpaksa rasa macam kena alami sekarang kan. So jadi minat untuk mencuba kreatif punya, literary punya tu ada. Tapi tak tahu apa masalahnya tapi tak boleh nak menghabiskan satu cerita. Jadi saya beralih kepada, bukan beralih sebenarnya. Jadi saya dalam masa yang sama, bukan saya tak menulis, tapi saya menulis commentary macam tu kan. Commentary dan esei lah. Ataupun menulis esei tapi mungkin menulis sesuatu tapi cuba bayangkan sebagai menjadi esei lah. Mencari bentuk esei yang saya nak sendiri kan. So lebih ke situ. Tapi kemudian bila menulis misalnya dalam bahasa Inggeris, saya rasa saya ada kesedaran untuk menggabungkan antara fiction dengan non-fiction punya tool kan. And so akhirnya saya mengubat rasa kecewa tu melalui menulis esei, menulis non-fiction, literary non-fiction lah, atau kreatif kan. So consciously menulis macam tu. Di samping sebab saya rasa menarik, sebab dari mula saya awalnya menulis opinion yang lebih ke jurnalistik, kemudian gabungkan dengan kesusastraan sedikit dengan sedikit pengaruh yang saya ada masa tu. So cuba gabungkan lah. And so tapi ada perbezaan saya rasa bila berbahasa sebenarnya dalam penulisan cerpen ataupun dengan puisi. So bagi Daulah mungkin menulis puisi ni apa sebenarnya puisi gitulah. Puisi sebenarnya saya tak minat puisi dulu kan. Tak faham kenapa orang tulis puisi sampai macam tu sekali kan. Kecuali masa tu even sekolah menengah pun saya lebih suka dalam buku Komsas tu. Saya lebih suka bahagian drama dengan puisi lah. Drama dengan cerpen. Puisi memang saya out lah. Sehinggalah saya baca, rasanya 2017 lah. Agak baru lah saya minat terhadap puisi ni. Baca puisi Karim waktu tu, dia pakai nama lain ni. Dia pakai nama AK Kelana kan. AK Kelana. AK Kelana. So saya mula baca puisi dia dan minat dengan puisi dia.
Itulah bagaimana saya mula minat puisi. Dan bila kita minat sesuatu benda ni, kita jadi gairah dengan benda tu lah. Kita cari semua benda, dan semua puisi yang ada bentuk yang rapat dengan mula-mula kita jatuh cinta tu. Contohnya puisi masa-masa tu, puisi Latin Muhyiddin, Sapardi, dan kita pun selongkar semua karya-karya diorang ni. Sebelum akhirnya kita baca apa pengaruh diorang, penyair-penyair luar, dan kita pun baca juga penyair-penyair luar itu. Dan bagaimana saya tiba-tiba boleh jatuh minat kepada puisi ni, kita pun tidak pastilah. Dia lebih kurang hidayah Allah lah kan. Ataupun apa kata, kata Imam Ghazali, cahaya yang telah dicampakkan ke dalam dadaku. Okay. Jadi benda tu terjadi secara, apa orang kata, dia bukan naturally lah, dia tiba-tiba. Sebab saya pun tak suka puisi dulu kan. Tapi sekarang saya menyukai puisi. Jadi puisi ini sebab dia sesuatu yang sangat padat, ringkas, dan dia membawa emosi dan perasaan yang berbeza daripada cerpen. Dan cerpen kita membina dunia kecil berbanding dengan novel dunia yang lebih luas, kita macam Tuhan. Tapi kalau puisi ini dia sangat berbeza lah antara dengan prose. Dia padat, dia kecil, dia membawa emosi kita, dia membuatkan kita merenung lebih dalam. Dan kita merenung ketika membaca tu juga. Berbanding dengan prosa, saya lebih, apa orang kata, lepas habis baca tu baru kita macam wow, kita baru dapat sesuatu berbanding ketika sedang bacanya, sebab kita perlu habiskan satu dunia itu. Jadi puisi dia, saya rasa itu yang salah satu faktor yang menarik saya. Kita mendapat sesuatu ketika membacanya sekaligus, dan kita membacanya dengan berulang, dan kita akan terus mencari kata-kata lain. Kita memburu kata-kata. Kerana bak kata seorang penyair Indonesia tu, sebagai Sastrawardoyo, setiap benda bermula dengan kata-kata. Jadi ya, kata-kata itulah yang akhirnya saya buru dan diburu kata-kata. Ya. Menarik. Saya bukan walaupun tak menulis puisi, tapi hubungan, kalau secara peribadi mungkin saya tak berapa dekat. Bukan tak kata mungkin tak berapa dekat sebenarnya, tak berapa dekat dengan puisi, tapi bukan bermakna tak baca puisi juga. Sebenarnya ada puisi yang ataupun penyair yang jadi memang saya favorite lah, yang gemar kan, yang favorite, tapi memang saya boleh katakan memang tak banyak. Saya tak tahu kenapa, tapi mungkin sebab saya tak terlalu explore puisi sebenarnya. Tapi puisi saya boleh katakan dia hadir dalam gaya yang sangat pelik mungkin untuk saya sebenarnya. Jadi saya sebenarnya bukan pergi ke library ataupun pergi ke kedai buku dan pergi ke bahagian browse through tak ada. So dia just dia datang mungkin daripada recommendation dari kawan-kawan, ataupun dia bukan recommendation secara langsung, tetapi masa buat terjemahan buat terjemahan misalnya, terjumpa dalam tu puisi kan, macam tu. Ataupun saya pernah menyunting puisi juga, karya Selan, Kenangan, Pauline Fan kan. So itu intense. Saya suka menarik sebab proses menyunting tu, sebab saya bukan menyunting bersendirian. Saya selalu ada berjumpa dengan Pauline and then tanya bincang and then apa yang dia cuba cuba sampaikan dalam terjemahan dia. So lebih ni dan ada peluang untuk saya mengenali masa tu Paul Celan tu dengan lebih dalam, intim. Jadi puisi pada waktu tu adalah yang saya tumpukan tu banyak kepada kehidupan Celan instead of puisi-puisi dia sebenarnya. So saya dah bayangkan macam puisi dia cukup untuk engkau jangan jadi sekali lalu bila dibaca, jadi macam Dola cakap kan, sekali baca. Dan saya rasa macam bila baca puisi, especially puisi Celan, dia sekadar meniti saja sebenarnya. Saya tak tahu nak gambarkan macam mana, tapi seakan-akan kita melalui satu titi menyeberang sungai dengan titi yang kecil atas batang pokok kelapa misalnya, yang sangat
kecil. perlu berhalus sebenarnya ataupun berhati-hati, tapi kita nak ada kita nak cross dengan cepat sebab takut tergelincir. So puisi membawa perasaan tu kepada saya sebenarnya bila membaca selat tu. Dan saya rasa saya apply untuk bila membaca puisi-puisi lain juga, dan itu saya rasa seharusnya at least untuk saya cara baca puisi sebenarnya. Kita tidak boleh harapkan puisi untuk menyampaikan secara langsung segala-galanya. Maksudnya nak bercakap tentang tak tahulah, mungkin puisi tak seharusnya menjalankan peranan prosa, mungkin itu dia betul. Dia tak perlu jadi macam tu. So tapi itu yang saya rasa banyak terjadi untuk ramai penulis kita kat sini. Mungkin yang muda-muda yang baru menulis puisi indie kan. Jadi mungkin mereka ramai yang masih meneroka peranan bahasa dalam puisi itu sebenarnya. Supaya akhirnya dia tidak kata nak bersyarah ketika berpuisi ataupun khutbah ketika berpuisi kan. Macam tu. So ada macam tu lah semacam. So menarik sebenarnya kalau baca. Saya sebalik perumpamaan Cik Zudin tentang apa? Menyeberang titi tu. Sangat apa kata? Dia imajinasi tinggi menyeberang titi. Kelapa dan sebagainya. Tak tahu, rasa macam ada semacam intense dekat situ. Suasana intense bila saya faham bila di sebab kampung kan. Duduk di kampung tu ada kan titi menyeberang sungai ke bendang, selalunya itu kalau jatuh maksudnya jatuh di dalam lumpur kan. So ada tekanan-tekanan tu. So puisi bagi saya harus dibaca dengan tidak, sebab perkataan mungkin tidak, kata-kata yang dipakai dalam puisi tu belum tentu kita bukan ikhlas, tapi dia tak semestinya perlu membawa makna yang disepakati mungkin. Perkataan melur misalnya kan. Melur tidak semestinya tak semestinya perlu jadi bunga melur. Mungkin nama orang kan. Dia masuk kan macam tu kan. Puisi yang baik dia akan memberi makna yang tanggapan yang berbeza kepada setiap orang yang bacanya lah. Bagi saya macam itulah antara fungsi arti puisi yang baik. Dia akan memberi makna berbeza-beza pada orang dan mentafsirkannya berdasarkan apa yang dekat pada mereka, apa yang mereka faham. Dia yang bagi saya yang mampu untuk bawa kita cepat-cepat meninggalkan puisi tu mungkin. Tak tahu. Maknanya susah juga tu. Saya baca satu puisi Dola, dan saya tak perlu baca lagi sekali sebab saya terlalu kalau misal pun jatuh cinta kepada puisi tu tak perlu membuatkan saya kembali lagi kepada puisi tu kan. Dan tapi dia melekat dan dia terus kita bawa kita berjalan terus macam tu. Tak perlu diulang-ulang atau kembali lagi macam tu kan. So rasa nak baca kemudian sebulan lepas tu silakan, tak ada masalah kan. Tapi puisi tu sudah berjaya bawa menggerakkan si pembaca mungkin. Walau macam mana kita define pergerakan tu lah. So itu. Dari segi tak tahu, mungkin kita dah sentuh sikit kan tentang bagaimana kita melihat bahasa. Mungkin sikit lah. Mungkin nak tanya Dola bagaimana yang tadi lah, mungkin bila menulis puisi kita menggunakan bahasa dengan sikit berbeza. Kita menulis cerpen, bahasa juga mungkin berbeza juga. Betul. Cara bercerita dan esei sebenarnya. Dan esei menarik kan sebab yalah kita gunakan bahasa jugalah kan. So bagaimana Abdullah rasa macam hubungan Abdullah memang nak menggunakan bahasa, semua medium ni bahasa. Tapi bagaimana Abdullah melihat hubungan bahasa Dola dengan pengarang dengan medium tu lah kot. Puisi mungkin lebih bebas dan kita mungkin ada rasa semacam kita nak melawan tata bahasa tu, melawan tata bahasa kan. Dan ada sekat macam tu. Jadi pengarang, penulis tu rasa macam berkuasa sangat. Itu setidak-tidaknya untuk saya sebenarnya kan. Dalam menulis esei dan bentuk-bentuk penulisan lain. Bagaimana? Saya cakap tentang cerpen dulu sebab cerpen kita membina dunia kecil. Saya menggunakan bahasa yang biasa
Maknanya tidak terlalu terikut dengan style orang luar sangat. Lebih ringkas dan padat penulisan saya. Untuk cerpen lebih betul terang, saya bukan menulis jenis yang magical realism ke ataupun benda-benda macam tu. Puisi pula bagi saya dia kena, selain padat tu, saya rasa berkenaan nak lawan bahasa ke apa semua tu, saya rasa itu poin kedua lah. Saya lebih nak sampaikan apa yang saya lihat dan dalam hati saya. Dan bahasa ni susah juga kita nak terangkannya secara apa, melalui kata-kata, sebab dia dalam hati. Kalau misalnya dalam esei, saya akan ada sedikit retorik, ataupun kalau esei tu berbentuk reportage, saya akan melebih-lebihkan, agak hyperbolkan suasana saya terangkan dan sebagainya. Itu ada hubungan rapat esei dengan juga cerpen. Walaupun cerpen saya akan gunakan bahasa yang lebih, apa orang kata, padat dan betul terang, langsung lah. Dia agak, mungkin orang rasa agak dry sedikit untuk cerpen saya. Tapi bagi puisi, saya tidak boleh tulis dalam one go. Misalnya cerpen, saya berkemampuan untuk tulis dalam satu masa ataupun satu tempoh tanpa perlu mengulang balik kepada apa yang saya telah tulis. Berbanding dengan puisi ni, memang kita kena work hard, kena ulang balik, kena tengok balik bahasa kita. Adakah bahasa kita sudah kemas? Adakah bahasa kita sudah berupaya menyampaikan apa yang kita lihat, apa yang kita rasa? Hubungan bahasa ini bagi saya sangat penting, sebab setiap kata, ayat, apa semua tu, kadang-kadang kita akan tengok etimologi kata tu, apa keperluan kita meletakkan perkataan ini dekat dalam ni, bagaimana kita gantikan kata ini dengan satu kata lain, berubah atau tidak maksud puisi itu. Lebih kurang begitulah hubungan bahasa. Tapi banyak lagi yang saya belum explore berkenaan hubungan bahasa dan mengeluarkan inti ataupun sari bahasa itu untuk saya tempakan dalam puisi. Contohnya bahasa lorat, saya tak guna lagi untuk puisi kan, dan tak ramai pun orang yang buat. Jack Malik ada. Kalau di belah Terengganu ada beberapa orang penyair yang memang tulis guna lorat Terengganu, Wikunala NS contohnya. Kemudian belah-belah Kelantan lah, banyak belah Pantai Timur yang gunakan bahasa harian, bahasa harian mereka lah. Itu benda-benda menarik yang saya pun sendiri tak explore lagi. Puisi dalam bahasa Pahang, lorat Pahang contohnya. Di tempat saya ada 2-3 orang yang menulis begitu, cuma mereka tak ada buku dan sebagainya. Lebih kepada persembahan. Maknanya bila dipersembahkan tu lebih dekat sebab apa? Sebab semua orang boleh connect, dan tak semua orang membaca buku kan. Dan bila orang baca buku, bila tengok ejaan macam ni, dia rasa sepatutnya ejaan aku sebutannya patutnya macam ni kan, contohnya. Jadi ada sedikit halangan daripada situlah. Tapi tentang hubungan bahasa ni, saya rasa saya akan explore lagi. Mungkin ambil masa sikit, mungkin dah tutu nanti kot baru kita nak tulis bahasa lorat kita. Banyak lagi benda yang explore, belum lagi kira semangat ataupun pengaruh daripada bahasa luar. Contohnya contoh bahasa Arab ataupun bahasa Perancis kan lain dia punya bentukan bahasa dia tu. Adakah kita dah explore ke belum style ataupun bahasa, image-image yang mereka bawa dalam puisi mereka? Apa puisi kita punya image, puisi Malaysia kita, mungkin kita boleh import dari luar kan, kita gabungkan. Benda tu saya kurang lagi lah, belum lagi explore sepenuhnya. Perkembangan tu rasanya adalah sedikit kat Malaysia ni, tapi tak segencar seperti yang kita bayangkan lah. Saya rasa menarik. Memang salah satunya Jack Malik tadi. Sebab memang pernah saya 2-3 tahun lepas berbual dengan dia juga tentang, dan dia ada bagi tahu saya dia nak kita bertemu di Kuala Besut pada waktu tu, dan ada untuk satu program anjuran pusaka, kita pergi ke kampung, and 2-3 orang lah penulis, pengarah filem pun ada sekali, penyair 2-3 orang, dan Jack bagi tahu yang sebenarnya dia beruntung sebab
sebab boleh join program tu, sebab dia seakan momen tu macam dia balik ke tempat asal. Dan dia masa waktu tu kebetulan tengah menulis juga, secara sedar menulis puisi yang cuba nak meneroka balik susu galuh dia lah, lebih kurang. So dia cuba banyak menggali-gali, dan salah satu caranya adalah untuk diterjemahkan atau untuk dipersembahkan dalam puisi, untuk menampakkan puisi itu adalah puisi yang bermesra dengan bahasa-bahasa tempatan. Ada semangat. So dia letak, dia gunakan, bukan letak, dia gunakan maksudnya perkataan-perkataan yang mungkin orang Kelantan saja boleh faham kan, bahasa logat Kelantan kan. Tapi saya rasa menarik lah, tapi saya mungkin ada reservation sedikit dengan cara menulis yang sedemikian, yang secara sedar, secara memang aku bila menulis puisi aku nak masukkan perkataan ni supaya nampak macam now ini trend dia, mungkin kan, ini trend antara orang-orang penulis-penulis muda sekarang yang nampak cool lah kan, kita pakai perkataan macam ni, so dia nampak cantik bila dia ni kan. Tapi bagi saya dia perlu ada macam dia bukan perkataan dulu yang dicari, tetapi pengalaman dulu yang dicari. Pengalaman maksudnya pengalaman lah, maksudnya pengalaman tu kemudian yang nanti dirangkumkan, dilabelkan dengan perkataan mungkin. So di antara yang mana dulu yang perlu dilakukan, yang perlu datang kan. Bagi saya itu, saya tak kata Jad salah dalam cara dia lakukan kan, mungkin kecenderungan saya saja sebenarnya. Mungkin puisi, saya tak tahu nak bezakan juga sebenarnya antara cara menggunakan, tapi saya rasa ada kebebasan. Saya tak pernah menulis puisi sekali lagi, tapi saya cuba menulis puisi prosa yang bentuknya tidak semestinya yang tidak ada, yang tak ada stanza kan. Itu pun sebab saya suka bila menulis esei, saya tengok kepada paragraf. Saya sangat particular dengan paragraf. Sebab dia represent mungkin thought kan, like satu gagasan macam tu. So akhirnya bila nak menulis puisi, jadi puisi prosa lah yang bentuknya, physicality-nya nampak macam paragraf. Dan tapi ada kebebasan sebenarnya, ada macam saya tidak menghiraukan apa yang kesalahan tata bahasa ataupun dia sangat antara bila menulis puisi adalah memang kita penulis dengan apa yang kita tulis. Dia tak ada sangat, perasaan saya tak ada sangat orang lain yang cuba masuk influence. Mungkin kurang macam tu. Tapi kalau menulis esei memang berbeza. Saya jadi gaya-gaya macam dewan bahasa mungkin. Mesti ada tertib dia. Ya, ada tertibnya juga. Dan tapi tak bermakna menulis esei itu tak menarik bagi saya sebenarnya. Tapi dia ada ketertiban. So ada bukan paradoks, tapi kadang-kadang kita nak kekacauan, tapi dalam keadaan tertentu mungkin ada kerukunan dalam kita berbahasa mungkin. Cerpen memang tak pernah tulis, tapi saya rasa cerpen sebenarnya mungkin tak perlu disentuh ke situ mungkin. Tapi itulah antara bagaimana saya melihat bahasa. Dan puisi sebenarnya banyak membantu, literary I think. Dia banyak membantu dari segi ketika kita berhadapan dengan kebuntuan untuk menjelaskan, untuk menulis prosa, untuk mengungkapkan kita punya thought, apa yang terbuku. Dan dan sangat penting ketika dalam menterjemah juga sebenarnya. Nanti kita mungkin cakap sedikit tentang penterjemahan. Sebab dia banyak, dia puisi ni bila dah sampai ke buntuan, kita kembali ke puisi. Maksudnya kembali ke puisi lah, kembali kepada bahasa puisi, bahasa sastra, bahasa yang poetik. Yang itulah aku datang untuk selesaikan masalah mental block engkau yang kau tak boleh nak menulis, nak bina ayat ni kerana ataupun nak menterjemahkan ayat ni. Kerana ini tak boleh di approach dengan bahasa yang sangat kering, literal macam tu. So dia ada saling hubungan tu lah antara puisi. So tidaklah kata saya bezakan antara menulis puisi lebih menarik, lebih kurang macam tu. So Dolah juga
sekarang sudah beberapa tahun menterjemah dan berada dekat institusi inisiatif buku Darul Ihsan, menterjemah novel, biografi. Mungkin banyak biografi ya. tak ada lagi biografi. Belum. So sekarang ada satu novel yang kita mungkin tak boleh di-revealkan lagi sekarang, masih dalam proses kan. Yeah. Dah ada, sebenarnya dah keluar dah senarai waktu awal tahun itu. Kisah lah, saya lebih suka kisah ataupun hikayat lah. So banyak orang banyak Ghazali, banyak menerbitkan menterjemahkan karya-karya Ghazali kan, 2 atau 3 sekarang. Ghazali satu je, biografi dia biografi. lah. Biografi. Ghazali, Perang Dunia pertama itu buku pertama saya lah yang saya terjemah. Perang Dunia pertama, Perang Dunia kedua oleh penulis yang sama. And then Revolusi Industri keempat, Klaus Schwab. Apa yang baru terbit, Imam Ghazali lah yang keempat. Kemudian saya ada terjemah puisi, itu dengan Bilik Penyair. Saya buat puisi Cina. Kemudian ada sebuah buku, saya tengah terjemah juga ni, sebuah buku motivasi yang tu kot. Nanti tunggulah. Maknanya saya sekarang tengah terjemah 2 buku lah, kisah-kisah tu. Kemudian ada satu buku lagi yang saya dah terjemah, tapi yang tu saya macam terjemah secara ghostwriting macam itulah, untuk sebuah institusi. Jadi dalam kalau diberi peluang untuk memilih buku untuk diterjemahkan, buku apa mungkin next yang seterusnya? Saya ada kalau di ABDE misalnya. Kalau ABDE tak pasti, tapi kalau peribadi aku nak terjemah buku Raymond Carver. What we talk about when we talk about love, ataupun Will you please be quiet please. Sebab saya rasa saya dekat dengan bahasa Raymond Carver ni. Saya memang suka dengan bahasa dia. Cerpen dia, cerita dia yang slice of life yang sangat mencengangkan ya. Itu antara karya yang habis baca kita terfikir benda apa yang dia nak cakap ni ya. Kita akan balik semula pada karya tu dan rasa macam baca puisi pun dia juga. Sebab dia cerita yang sedikit gantung kadang-kadang tu, dan cerita yang harian, dan dia berbicara dengan bahasa harian yang mudah. Itu hubungan saya dengan berkenaan terjemahan lah. Saya mula terjemah dulu buku cerpen lah. Saya mula terjemah cerpen sebab kita diperkenalkan dengan cerpen kat luar negara ni adalah melalui Komsas. Bila kertas satu kita dah baca dah Guy de Maupassant contohnya, The Necklace. Dan beberapa tahun lepas saya jumpa balik antologi cerpen, kumpulan cerpen lah, cerpen Guy de Maupassant ni yang dah diterjemah oleh seorang penterjemah. Dia pandai bahasa Perancis. Itu bitan di BP, cerita-cerita pemburu burung bikasir, tak saya ingat. Saya baca balik The Necklace. Saya baca balik yang dalam tu kalung tak ingat. Dan saya baru perasan rupanya penulisan cerpen saya banyak terpengaruh dengan style dia ni. Penulisan cerpen awal saya, Guy de Maupassant ni, seorang pengarang daripada Perancis yang sangat terkenal dengan cerpen. Dia tulis banyak cerpen, dan cerpen moden, cerpen dia adalah cerpen pra-moden ataupun pra-moden abad 19 yang banyak mempengaruhi cerpen orang penulis terusnya. Jadi saya kalaulah saya boleh menguasai bahasa lain, kita nak terjemah banyak benda, impian ataupun keinginan kita. Karya dalam bahasa Arab yang sangat banyak lagi kita belum baca. Contoh daripada penyair dia, ataupun daripada kita pun tak ada lagi kot antologi penyair klasik dia macam Abu Nawas kan. Ataupun penyair lain daripada Palestin. Kalau sebut Palestin kita hanya kenal Mahmud Darwish. Tapi sebenarnya ramai lagi penyair. Contohnya saya ada berjumpa puisi Hussein Al-Baghouti. Dia ni seorang all-rounder jugalah, dia tulis semua benda. Novel, cerpen, puisi, esei, buku falsafah. Kemudian ada Ghada Al-Saman, ini antara penyair perempuan yang hebat juga. So itulah halangan dalam terjemahan lain. Halangan antaranya ialah bahasa. Kita nak terjemah benda lain juga, tapi kita ada halangan tu. Boleh je terjemah daripada bahasa Inggeris, tapi tak syok kita nak terjemah daripada bahasa asal. Itu antara cabaran juga untuk industri terjemahan kita. Dan
saya tak tahu sama ada kita memandang penting ke tidak permasalahan tu itu menterjemahkan daripada bahasa original, asal bahasa dia, perantara kan. Ya. Dan itu yang perlu diperdebatkan lagi, dibincangkan lagi secara berterusan. Itu sangat mendalam. Penterjemahan, kalau saya mungkin saya ada hubungan yang pelik juga dengan penterjemahan berbanding dengan menulis esei ataupun artikel. Sebab ada banyak masa banyak kali terjadi macam ada period bila aku dah nak berhenti, aku dah nak stop menterjemah. Lepas tu kemudian nak buat terjemah lagi, tiba-tiba datang nak terjemah lagi kan. Tiba-tiba datang bila baca puisi ataupun baca artikel ni menarik kalau diterjemahkan kan. Tiba-tiba sebulan kemudian rasa tak nak berhenti. So isu dia mungkin tentang bagaimana saya melihat merangkul puisi, merangkul terjemahan tu. Kadang-kadang nampak macam sekadar kerjaya mungkin ataupun kerja mungkin. Kerja. Jadi tak ada perasaan sangat kan kadang-kadang. Tapi ada yang memang bila menterjemah sesuatu yang memang ini bukan minat kerja, memang aku minat. Ini passion kita kan. Aku memang rasa perlu diterjemahkan karya-karya itu. So dia ada up and down, ada tolak tarik berbanding dengan esei. Mungkin esei dan artikel rasa keperluan, tak pernah rasa lagi macam aku nak berhenti menulis esei, aku tak berhenti menulis puisi. Sebab kita tak rasa macam dua benda medium tu sebagai macam kerja. Engkau kerja 8 pagi habis. dia something else. And kalau terjemahan dia ada dua, kadang-kadang garisnya tidak jelas kan, macam tu antara kerja dengan ni. Kemudian ada isu seperti mungkin Abdullah boleh komen juga tentang kita ada dua pengarang mungkin dalam terjemahan. Maksudnya ada orang lain, ada orang pengarang lain. Kita menterjemahkan dia. Lepas tu kita sama ada kita nak persoalan boleh kita ubah-ubah ke, sejauh mana, sebesar mana kekuatan atau sebesar mana penterjemah dalam karya terjemahan dia, macam tu. Lepas tu mungkin ada rasa tentang keaslian tak asli terjemahan kita kan. So mungkin itulah bagi saya lah kan. Satu isu yang panjang lah kalau nak bincang benda tu. Tapi bagi saya kalau kita menterjemah, saya rasa makin lama pertama penterjemahan ni dia memberikan nilai tambah lah bila kita buat secara berterusan. Contohnya kalau saya balik semula pada terjemahan pertama saya dulu, ada banyak benda lah saya nak betulkan. Pertamanya terjemahan ni sentiasa mengajar benda baru kalau kita buat secara berterusan lah. Kalau kita berhenti tu kalau berhenti lama sangat, contohnya kita risau hilang skill kita tu. Kita skill, contohnya kita dah faham macam mana nak sesuaikan dengan tata bahasa kita, macam mana nak sesuaikan dengan bahasa yang boleh represent perkataan asal itu, apa yang perlu dan diletak di sini berkenaan dan aku rasa penterjemahan juga merupakan kerja yang sentiasa perlu diteruskan selalu. Betul. Maksudnya buku ni kita terjemah sekali, setahun 2 tahun lagi mungkin kita balik dan kita terjemah lagi ataupun orang lain yang menterjemahkan. So dia tidak ada tidak muktamad tidak lah berakhir, satu kerja tidak ada tu. akhir, tak ada titik, tak muktamad kan. So dan dia sangat, malah pada peringkat peribadi sendiri pun kita terjemah sekali, macam Dolah cakap, baca seminggu selepas atau sebulan lepas tu pun dah kita nak revamp semua kan. So memang sangat berkait sangat berkait kan? masa tak pernah cukup. Nak buat puisi, nak terjemah, memang nak perfect tu memang ambil masa yang lama lah. Tapi macam di tempat kerja saya ni, IBDE lah, kita ada tempoh masa, so kena ikut juga jadual tu kan. So cabaran satu, dan dia tak sesempurna yang kita inginkan lah. Macam tahun lepas 6 bulan satu buku kan, dia memang tak cukup, tak cukup sedap lah, tak cukup, bukanlah kata tak teruk, tapi tak cukup kemas seperti yang sepatutnya, yang kita boleh duduk balik, kita betulkan balik apa semua, tak cukup masa untuk benda-benda macam tu. Tu setuju terjemahan kan. Ini terjemahan. Tuntutan maksudnya kerja kan,
menterjemah sebab memang kewajipan itu. So I mean sama macam menulis, kita juga meneroka mungkin dalam penterjemahan sebab medium yang kita pakai dan bahasa dan di situlah kita explore mungkin. So kadang-kadang ada keterbatasan juga yang banyak juga dalam menterjemah sebenarnya. Ya. Tapi itulah maksudnya kita buat terjemahan ataupun menyunting sekalipun, dia just bagi peluang walaupun sekadar kerja, tapi peluang untuk kita develop diri sendiri kot. Betul. Kita punya capacity I think dalam craft kita Craft bahasa kan, dan dalam menggunakan bahasa, craftkan bahasa. Okey, terima kasih banyak-banyak Abdullah kerana meluangkan waktu pada pagi ni di Buah Nusantara. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih saudara Zrin.